TV KPM. Weng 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 weng. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam muhibah, salam perpaduan, salam kasih sayang kepada semua penonton-penonton di TV KPM. Saya Fizi host anda pada hari ini kembali menonton sukses SPM 2021 pecutan. Memang kena dengan kita punya mata pelajaran pada hari ini iaitu menservis motosikal kertas satu. Wang Wang. Ha, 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 ha. Siapa cikgu kita pada hari ini? Eh? Ya? Dengan cerita cikgu kita hari ini, ada 13 tahun pengalaman mengajar. Jom saksikan profil beliau. Wang Wang Wang. Memang sangat bertuah calon-calon SPM 2021 ni kerana kita bersama-sama dengan seorang guru yang cukup berpengalaman daripada SMK Hang Kasturi Masjid Tanah Melaka, Cikgu Azri Ikhwan Ahmad. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sehat. Fizi? Alhamdulillah Cikgu bertambah-tambah sihat kena pula dengan mata pelajaran kita pada hari ini yang bakal kita ulang kaji iaitu menservis motosikal kertas satu. Saya memang minat betul menservis motosikal, cikgu. Ya. Yeah. Ha, ha cikgu, jadi uh, jom kita mulakan dengan format soalan, cikgu. Okey. Baik, cikgu. Silakan. Terima kasih, sama, sama cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam sejahtera kepada semua penonton-penonton yang terus memantau siaran Didik TV terutamanya calon-calon SPN 2021. Dan hari ini kita akan membincangkan dan mengulang kaji berkaitan dengan bentuk contoh bentuk soalan bagi kertas 7107 palang 1 iaitu menservis motosikal. Mm -hmm. Jadi Fizi sudah bersedia? Sedia cikgu. Okey, ayuh jom. <tuh> Okey, uh, seperti yang kita sedia maklum tadilah eh subjek dia ada mata pelajaran dia adalah menservi motosikal uh -huh. iaitu kertas 1 kod kertas 7107/1 dan masa yang diperuntukkan untuk mata pelajaran ini eh hanyalah 2 jam okey uh -huh. okey okey uh, untuk peperiksaan SPM 2021 uh, suka saya ingatkanlah kepada calon-calon SPM eh okey Tarikh Perper... peperiksaan per nanti adalah pada 29 Mac 2022 hmm -hmm. jam 2.30 petang hingga 4.30 petang. Ini tarikh penting ni Fizi. Betul cikgu. Kenapa saya highlightkan sini supaya dia macam juga tarikh ulang tahun kita lah. Aha. Jadi ini calon-calon SPM ni tertunggu-tunggu dengan tarikh ni. Pada tarikh ni lah dia akan menunjukkan apa ni kompetensi dia dalam menjawab mata pelajaran mesebih motosikal tu nanti. Baik, Cikgu. Okey, seterusnya kita pergi pada format petaksiran KSSN untuk mata pelajaran mesebih motosikal. Dalam mesebih motosikal, kita punya dua kertas. Kertas satu yang kita akan bincangkan hari ini iaitu 7107-1. Ini peperiksaan bertulis. Dia banyak kepada teori yang akan di taksir secara berpusat di mana SPM lah. Eh, SPM. Okey, yang kedua, kertas 2. 7107 Palang 2 pentasiran berasaskan sekolah. Ini lebih kepada hands on, lebih kepada amali. jadi murid-murid akan melalui 16 modul, 9 modul tingkatan 4 dan 7 modul tingkatan 5. Dan di akhir nanti calon-calon akan dapat CJ MPV sekira dia sekiranya mereka berkompetensi lah. Okey. Okey, ini untuk soalan kertas 1. Kertas 1 mengandungi dua bahagian. Bahagian A adalah ada 15 soalan dan markah bagi setiap soalan tu 3, 4 atau 5 bergantung pada soalan yang ditanyalah. Dan markah penuh bahagian A adalah 60 minit dan masa yang ditep, yang paling sesuai untuk bahagian A adalah 45 minit. Manakala bahagian B, kita mempunyai 4 soalan dan markah penuh bagi setiap soalan. 10 markah. Jadi total dia 40 markah. Masa yang diperuntukkan adalah 75 minit. Dan markah keseluruhannya adalah 100 untuk 2 jam masa menjawab. Itu sedikit berkaitan dengan Uh, soalan soalan SPM tu nanti. Okey. Dan soalan mesin motosikal ni dia akan merakumi semua aras kesukaran. Kita ada aras rendah, sederhana dan tinggi, uh -huh. namun kita mengikut nisbah. Eh? 5 nisbah 3 dan nisbah 2. 5 untuk aras rendah, 3 untuk aras sederhana, 2 untuk aras ting tinggi. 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 Okey. Jadi itu sebut sedikit berkaitan dengan Okey, sebelum sedikit berkaitan dengan format soalan. Jadi sebelum kita mula menjawab, apa yang perlu calon-calon SPM tahu adalah beberapa perkara yang saya nyatakan kat sini. Pertama, untuk mengasai subjek ni kita kena tahu fungsi setiap sistem yang terlibat pada motosikal. Ha, ini persediaan, eh, Fizi, mm -hmm. persediaan bagi calon-calon SPM lah. Kedua, mereka kena tahu komponen utama bagi setiap sistem tu dan saya cadangkan satu sistem paling kurang lima komponen yang murid-murid perlu tahulah. Satu perlu sistem Satu sistem. Dan Baik. sistem pada motosikal ni lebih kurang ada empat belas sistem. Oh banyak cikgu ya. Ha, banyak tapi sebab kita nak menguasai satu motosikal tu uh -huh. eh, dan kita, pelajar tu perlu tahulah untuk semua sistem yang ada tu. Baik cikgu. Begitu juga dengan peralatan yang digunakan untuk mengukur, menguji, dapat alat umum seperti spana, pemutar skru, itu semua kena tahulah. Termasuklah alat khas yang diguna pada sesatu sistem. Sistem. Ah, ha, ini persediaan untuk kita mula menduduki peperiksaan untuk nak menjawab soalan nanti. Eh, kena tahu. Baik Okey. Satu lagi perkara yang perlu tahu, ah tadi satu bahagian. Yang calon-calon SPM perlu tahu. Yang kedua ni calon SPM kena tahu juga murid-murid eh, kena tahu sebab biasanya bila nama subjek nama mata pelajaran tu menservis motosikal. Ha. Uh -huh. Menservis kat situ. Bila sebut menservis dia bermula daripada kita menanggal, merombak. Uh -huh. Akhirnya kita akan pasang, kita akan uji motosikal. Jadi segala sistem pun proses dia berlaku benda yang sah, sama. Sama. Je. Jadi nak tak nak kata kerja ni perlu dikuasai oleh ha uh, setiap calon jadi kata kerja ni mesti ada dalam pemikiran minda seseorang calonlah. Yang pertama adalah menanggal. tentulah bila kita nak buat menservis kita mesti menanggal, menanggal. Kemudian setelah kita menanggal, kita akan membersih komponen-komponen yang kita untuk kita mengesan kerosakan tadi. Kita kena bersih dahulu. eh. yang ketiga barulah kita memeriksa yang keempat, kalau ada kerosakan yang perlu kita tukar, kita tukar. Yang kelima, kita pasang kembali. Yang keenam, kita laras dia. Akhir sekali barulah kita menguji motosikal. Jadi, langkah kerja ni kita perlu tahu itu Fizi. Itu dia tujuh langkah kesemuanya, langkah kerja yang perlu calon-calon SPM tahu. Okey, kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2021, pecutan didik TV KPM. TV KPM Selamat kembali menonton Didik TV KPM dalam Sukses SPM 2021 Pecutan bersama dengan saya Fizy dan juga kita sangat beruntung bersama dengan Cikgu Azri Ikhwan daripada SMK Hang Kasturi Masjid Tanah Melaka. Hari ini kita akan mengulang kaji mata pelajaran MPV iaitu menservis motosikal kertas 1. Baik Cikgu, jom kita teruskan dengan ulang kaji kita Cikgu. Dengan contoh-contoh okay, contoh, contoh, Cikgu, silakan. Okey, terima kasih. Fizy, okey, uh, so untuk jadi untuk segmen seterusnya ni kita akan memfokuskan pada soalan contoh dan teknik menjawab ya. Okey. <tuh> Pertama kita akan pergi pada bahagian A. Bahagian A ini mengandungi 15 soalan. Dan masa yang diperuntukkannya adalah 45 minit. Bentuk soalan biasanya objektif pelbagai bentuk. Sebelum ni kita pernah dengar objektif aneka pilihan. yang pernah kita Uh, buat dulu A, B, C dan D. Kita pilih. Betul tak, Mizi? Okay. Betul, Cikgu. Pernah sekolah dulu. Eh? Ya? Oh, Itu aneka pilihan, Cikgu. Ya? Eh, itu aneka pilihan. Aha. Berbeza dengan <coughs> mata pelajaran mesebih motosikal, dia OPB, objektif pelbagai bentuk. Macam mana bentuk yang pelbagai itu, kita akan saksikan kejap lagi. Baik, Cikgu. Okey, terus. Okay, jadi contoh bentuk soalan tadi, uh -huh. eh, pelbagai bentuk tu kita rumuskan kepada lima bentuk. Eh, yang pertama adalah padanan. Yang kedua adalah betul atau salah. Yang ketiga, susunan. Yang keempat, pengelasan. Yang kelima, jawapan terbuka ataupun open answer. kita akan pergi satu persatu. Eh? Okay, kita pergi yang pertama. Soalan contoh bagi padanan. Eh? Boleh lihat kat sini. Ha? Berikut ialah sebahagian sistem yang terdapat motosikal. Jadi untuk soalan ni dia bagi nama sistem. Bagi pilihan. Okey. Sistem penyejukan, sistem gantungan, sistem pelinciran dan sistem clutch. Okey. Jadi arahan dia pilih dan tulis. Ha, ini penting. Saya ingat kepada calon untuk fokus kepada arahan pilih dan tulis. Maksudnya calon mesti pilih. Ha, mesti pilih di kalangan pilihan ni selalunya dia akan bagi lebih sebab tu dia pilih ha, kemudian dia akan tulis pilih dan tulis padanan bagi sistem itu dengan fungsi yang betul pada ruang jawapan ha, jadi penyekatan diberi menyambung dan memutuskan aliran kuasa daripada AC engkol dengan gear transmisi jadi jawapan dia adalah sistem clash. jadi calon kena pilih calon kena tulis perkataan tersebut Kan? Okay. Melincirkan pergerakan komponen enjin. Jawapan dia sistem pelinciran. Menyerap hentakan sistem gantungan. Jadi markahnya tiga. Satu jawapan, satu mark, markah. markah. Itu cikgu, jenis kalau, pandangan. Kalau murid-murid dia tak uh, dia tak tulis sistem, tak apa cikgu. Tulis clutch, pelinciran, gantungan. <tuh> Okey. Kalau ada calon-calon tidak menulis sistem <tuh> dan masih boleh difahami mm -hmm. sebab uh, kita dah nyatakan pada soalan mm -hmm. sistem itu. Jadi kalau sekadar tulis clash, masih lagi mendapat markahlah. Mm -hmm. Okey? Faham cikgu? Okey. Okey, ini bentuk yang kedua masih lagi pada uh, bentuk padanan mm -hmm. eh yang ini diberi pula rajah komponen. Cuma dilabelkan dengan A, B, C dan D. Jadi soalan uh, Berikut ialah sebahagian komponen bagi sistem bahan api sebuah motosikal. Ini komponen bahan api. Eh? Sistem bahan api. Jadi arahan dia padankan. Ha, ini dia tak dia tak minta untuk tulis perkataan. Padankan komponen sistem bahan api tersebut dengan menulis A, B, C dan D pada ruang jawapan. Jadi ambil je simbol dia tu, abjad dia tu A, B, C atau D masukkan pada jawapan yang betul. Okey, itu contoh padanan. Okey, kita pergi pada suatu contoh soalan, bentuk soalan yang kedua. Ha, ini ada juga ditanya dalam soalan mesebih motosikal, bentuk betul atau salah. Ha, yang ini biasa kita familiar lah dengan soalan macam ni. Eh. Ha, dia, ini Soalan dia, penyataan berikut ialah kaedah pemeriksaan Brake Glendale yang betul dan tidak berkaitan. Tandakan right bagi penyataan yang betul. Uh -huh. Pangkah bagi yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. <coughs> okay, jadi kita tanda mana penyataan yang betul, mana penyataan yang salah. Dan sini teknik dia, biasanya kita fokus kepada kerja itu mengukur dan alat yang digunakan tu betul ke salah sebab tu tadi saya kata kita kena tahu alat yang digunakan hmm. baru kita tahu penyataan tu betul ataupun salah okey faham cikgu okey contoh lain untuk betul atau salah yang ni kita kena tulis perkataan ini, perkataan benar tu untuk penyataan yang betul dan salah untuk perkataan yang tidak berkaitan okey Sebagai contoh, agensi-agensi berikut ialah agensi yang membantu usahawan berkaitan bidang pembiayaan kewangan dan juga yang tidak berkaitan. Tuliskan benar bagi pernyataan yang betul, salah bagi yang tidak berkaitan. Jadi, pada pilihan jawapan dia, calon-calon hendaklah menulis perkataan tu. Eh, perkataan tersebut benar, salah, salah, benar, salah. Okey. PUNB, Perbandingan Usahawan Nasional Berhad. Jawapan dia betul jadi tulislah perkataan benar. Benar. Manakala JPN Jabatan Pendaftaran Negara tulislah sah. Salah. Ha, ini Kalau kalau ada yang uh, buat pangkah dengan betul tu cikgu? Ah ha, itu soalan yang baik. Ha. Okey. Untuk penyataan kepada semua calon. Uh -huh. Eh. Jawapan tu betul atau salah kalau kita menandai rayat pangkah itu bergantung pada pemeriksa. Uh -huh. dan, dan saya tidak tahulah. Uh -huh. Tapi Sebagai guru saya menasihatkan segala apa yang kamu buat mesti berdasarkan arahan. Jadi kena tepat pada arahan yang diberikan. Kalau minta tulis kita kena tulis. Tulis. Okey. Kita pergi terus ni Fizy eh? Okey contoh yang ketiga bentuk yang ketiga adalah bentuk susunan. Bila berbicara tentang susunan dia berkaitan dengan langkah kerja. Apa yang kita buat di bengkel lah eh? Apa yang kita buat di bengkel secara has on tu amali. Okey, yang ini kita kena susun langkah kerja. Itu masuk susunan. Jadi ada bentuk soalan yang diberi penyataan tapi dilabelkan dengan A B C D atau E. Dan kita akan susun ikut urutan yang ber betul. Jadi kita tengok Berikut ialah penyataan langkah kerja merombak rawak pam pelincir enjin motosikal empat lejang yang tidak mengikut urutan. A, pernyataan A menanggal perumah pam pelincir, B menanggal palang buang minyak, C memeriksa rotor pam pelincir, D membersih pam pelincir, E menanggal penutup kelas. Okey. Untuk susunan ni, untuk urutan ni, sekali lagi saya ambil poin, eh, isi di mana persediaan tadi. Yang langkah kerja di awal tadi Fizi, yang yang cikgu kata kita kena ingat tu. Kalau kita ingat kata-kata kerja tu, kita boleh asingkan. Contoh, langkah pertama tentunya apa? Menanggal. Menanggal. Jadi kita tengok mana perkataan menanggal. Ada tiga. A, B dan C. E. e. Okey. Jadi di antara tiga ni sahaja dulu. Yang lain kita abaikan seketika. Jadi kita tengok mana langkah satu, mana langkah dua dan mana langkah T. Tiga. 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 Barulah kita pergi pada langkah-langkah lain. Itu boleh memudahkan cara calon. Jadi langkah satu, dua dan tiga ini semua menanggal. Eh, kalau langkah satu B menanggal palang buang minyak, langkah dua E, A dan D, ah, D membesih. akhir sekali memerek, memeriksa. Apa pun sistem yang keluar, kata kerja tu mesti kita kena kuasai untuk memberi kemudahan pada calon menentukan jawapan yang ber, Betul. Itu susunan. Okey, saya bagi lagi satu bentuk contoh soalan susunan seperti sekarang, eh. Ini dibagi gambar rajah. Eh, rajah satu menunjukkan sebagai langkah menanggalkan kepala selinder dan mengeluarkan perpasangan ombuh. Jadi gambar ini diberi untuk bagi idea pada calon berkaitan dengan sistem apa. Okey. Kemudian diberi penyataan. Berikut ialah penyataan lakah kerja menanggal kepala silinder. Yang macam gambar tadi. ya. Okay. Kepala silinder dan mengeluarkan pepasangan omboh yang tidak mengikut urutan. Jadi penyataan yang diberi ini tidak mengikut urutan. Tapi untuk kali ini, berbeza dengan tadi. Tadi kita susun A, B, C, D dan E. Sekarang kita salin balik, tulis balik perkataan tersebut. Mengikut urutan yang ber... Betul. Betul. Tapi soalan ni agak susah. Sedikit. Sebab apa? Dia bagi kata kerja semua menanggal. Ini kepintaran calon tersebut untuk menentukan mana langkah yang pertama, mana langkah yang keempat. Sebab semua kata kerja dia menggunakan perkataan menanggal. Okey? <tuh> Okey, kita pergi bentuk soalan lain. Eh betul soalan yang keempat. Betul soalan yang keempat adalah betul soalan pengelasan. Okay, untuk pengelasan ni selalunya soalan akan minta kita kategorikan. Eh, kalau macam so contoh sekarang ni adalah diberi nama komponen cuma kita kategorikan dia. Berikut adalah sebahagian komponen yang terlibat dalam pemeriksaan sistem lampu dan penunjuk. Jadi ada soket penyamometer, unit pengelap panel meter dan geganti. Soalannya tulis. Ha, ini kena tulis balik. Eh? Tulis balik nama komponen tu mengikut sistem yang diminta. Okey, sistem penunjuk dan sistem lampu. Jadi jawapan dia kita ambil dan kita tulis. Sistem penunjuk soket penyambung meter, panel meter, manakala sistem lampu unit pengelip dan geganti. Okey. Contoh lain Pengelasan yang kali ini diberi penyataan. Cuma kita dilabelkan sebagai A, B, C dan D. Dan kita kelaskan dia, kita kategorikan dia juga. Tapi hanya dengan menulis A, B, C atau D. Okey, arahan pun kelaskan. Jadi yang mana berkaitan dengan rim, yang man, rim jejari, yang mana berkaitan dengan sport, sport rim. Okey? dan bentuk yang terakhir adalah open answer. Ini jawapan yang terbuka. Jawapan terbuka ni jawapan datang daripada calon tu sendiri. Seperti yang kita tengok diberi gambar rajah mesin, kita kena nyatakan nama mesin tersebut. Okey, ini satu. Contoh yang satu lagi kita lihat contoh satu lagi yang tadi berkaitan komponen, yang ini berkaitan dengan komponen lain pun kena tu tulis. tulis. yang ini betul-betul pelajar yang menguasai akan dapat menjawabnya dengan baik. Faham okay, dulu. itu kesemua lima bentuk contoh soalan yang biasa ditanya dalam bahagian A. Terima kasih Cikgu Azri. Ha, kita harapkan calon-calon yang sedang menonton uh, sukses SPM 2021 pecutan ini dapat uh, sebut sedikit... Uh, memahami apa yang telah pun diterangkan oleh cikgu Azri kita. Kita rehat seketika, kita kembali selepas ini. Didik TV KPM. TV KPM. Kawan-kawan, selamat kembali menonton Didik TV KPM dalam segmen Sukses SPM 2021 Pecutan bersama dengan saya Fizi host anda dan juga ditemani oleh cikgu Azri daripada SMK Hang Kasturi Masjid Tanah. Melaka 29 hari bulan 3 2022 adalah tarikh keramat yang perlu kita ketahui bahawasanya calon-calon SPM kita ni akan menjawab kertas ini pada 29 hari bulan Mac 2022 ya cikgu ya. Baik ya. cikgu, jom kita teruskan dengan ulang kaji kita cikgu tentang mata pelajaran MPV menservis motosikal kertas 1. Silakan cikgu Azri. Okey, terima kasih Fizy. Okey, segmen seterusnya kita akan menekankan pada bahagian B soalan Okey, untuk bahagian B kita ada empat soalan sahaja dan masa diperuntukkan adalah banyak sedikit iaitu 75 minit dan bentuk dia adalah bentuk subjektif ataupun berstruktur. Okey, jom kita pergi pada bahagian B. Okey, contoh Contoh bentuk soalan yang ditanya dalam bahagian B biasanya ada pengiraan kos. Okey, pengiraan kos ni daripada empat soalan tu Selalunya keluar untuk satu soalan wajib untuk pengiraan kos. Okey, bentuk lain adalah penyelesaian masalah. Maksudnya dibagi situasi dan kita aplikasikan apa yang kita dah belajar di sekolah, di bengkel dengan masalah yang akan di ditunjukkan sekejap lagi. Okey. Okey, kita pergi contoh yang pertama, kita pergi pada contoh pengiraan kos. Okey. Ini bentuk soalan pengiraan kos. Eh, bentuk pengiraan kos ni selalunya setiap tahun akan keluarlah. Bezanya adalah uh, kandungan, eh sistem yang terlibat itu akan membezakan antara soalan lepas dengan soalan yang terbarulah. Okey, jadi soalan dia adalah anda telah menservis sistem penyejukan cecair sebuah motosikal kos yang terlibat dalam kerja tersebut ditunjukkan dalam jadual satu. Jadi diberi jadual, di dalam jadual ni ada nama komponen yang berkaitan dengan sistem. Kalau yang ni sistem penyujuk kaca cair, cair dan dinyatakan harga ataupun kos bagi setiap komponen tu tadi. Okay. Hose, hose air RM30. Laras suhu, termostat RM18. Pam air RM56. Penutup pengalih haba RM16. Cecair penyejuk atau kulen RM26. Ha, itu maklumat yang diberi yang kita perlu peka pada maklumat tersebut. Okey. Jadi ada pecahan soalan dia. Soalan A. Satu. Berdasarkan jadual satu, hitung kos alat ganti. Eh? Hitung kos alat ganti. Bila sebut alat ganti, dia ada kaitan dengan kompon komponen. Dan. Alat ganti itu adalah komponen lah. Sebagainya adalah komponen. Jadi kita rujuk balik pada jadual. Eh, bila sebut kos, dia melibatkan operasi tambah. Jadi kita akan jumlahkan semua sekali. Eh, kos yang terlibat pada jadual. Jadi calon-calon diingatkan untuk menunjuk jalan kira. Eh, menyatakan jalan kira seperti mana yang saya tunjukkan sekarang ni kos alat ganti sama dengan RM30 tambah RM18 tambah RM56 tambah RM16 dan tambah RM26 tutap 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 boleh guna kalkulator ya Fizi. Untuk subjek ni dibenarkan menggunakan kalkulator. Jadi tulis cara tulis dia macam ni seperti yang saya tunjuk sekarang ni. Kemudian tekan kalkulator dapatkan jumlah Kos alat ganti. Jadi, markah dia dua markah. Satu untuk jalan kira. Satu untuk jawab. Jawapan. Jadi, calon akan dapat dua markah. Ayuh. Itu untuk A1. A2, biasanya soalan mereka minta kos operasi. Eh? Kos operasi sekiranya anda mengenakan upah sebanyak RM15 dan overhead RM5 ringgit markah diperuntukkan adalah tiga markah. Okey, untuk kos operasi ini, senang saya bagi tahu adalah kos keseluruhan. Jadi yang ini kena ingat formula dia. Untuk dapatkan kos operasi, calon mestilah menjumlahkan eh, jumlahkan kos alat ganti, tambah kos upah dan tambah kos overhead. Jadi kos upah dah diberi, kos overhead dah diberi. Jadi Kos alat ganti ambil daripada pengiraan sebelumnya 146 tambah RM15 yang dinyatakan dalam soalan tambah RM5 pun dinyatakan dalam soalan. Kemudian tekan kalkulator kita akan dapat jumlah kos operasi tadi RM166. Daripada daripada mana datang markah? Satu daripada formula satu daripada kita terjemahkan dalam bentuk angka satu lagi adalah jawab. jawapan. Jadi calon akan dapat tiga markah kat situlah. Jadi formula harus ditulis cikgu ya. Wajib ditulis. Kalau hmm. tak tulis sayang, kita akan hilang satu markah. Okey. Okay. Nah, Okey, untuk B, sekiranya anda bercadang mengambil keuntungan 20% daripada kos operasi, hitung harga yang perlu dibayar oleh pelanggan. Yang ini bukan sekadar cari untung, tapi kita nak tentukan harga yang pelanggan perlu bayar. Ha ini kita anggap macam kita ada bankis diri Lafizi. Mm -hmm. okay? Jadi kalau 20% peratus, peratus ni adalah per 100. Jadi tukarkan dia kepada 20 per 100 darab adalah daripada adalah darab. Dan kos operasi. Jadi darab kos operasi. Kos operasi ambil pengiraan yang sebelum yang kita dah cari tadi. Nah, tekan kalkulator, kita akan dapat harga dia RM33.20. Belum habis dekat situ, sebab kita nak tentukan harga yang pelanggan perlu bayar. Jadi harga yang pelanggan perlu bayar, cara dia adalah kos operasi tambah keuntungan. Jadi ambil balik nilai kos operasi, kita tambah dengan untung yang kat sini. Jadi itulah harga yang kita tetapkan kepada pelanggan untuk diselesaikan, dibayar. Eh? sebab kita dah selesai uh, masalah motosikal dia tadi Okay, jadi jawapan dia RM199.20 okey jadi lima markah mana datang satu dua untuk jawapan tiga tiga untuk formula empat untuk kita tambah antara kos operasi dan kos tengah akhir sekali jawapan RM199.20 Okey, ini bentuk pengiraan kos. Okey? Faham tu. Kita pergi contoh, contoh, lain untuk bahagian B. Ya, nah, ini penyelesaian masalah. Ya, ini yang saya kata awal tadi diberi situasi, eh, diberi situasi. Contohnya, enjin motosikal anda mengalami kesukaran. Masalah sukar dihidupkan semasa dalam keadaan sejuk. Maksudnya biasanya di waktu pagi lah Fizi. <laughs> nah, hidup enjin ni susah. Oh. Ha, hidup-hidup tak boleh, hidup-hidup tak boleh. Jadi bila kita ada kemahiran, kita akan periksa. Setelah diperiksa, didapati karburetor mengalami kerosakan. Jadi situ dia cakap kerosakan saja. Eh? Kerosakan. Maksudnya umum. Kita tak tahu lagi rosak apa. Okey? Dibagi gambar. Okey. Soalan soalan 1A, 2A, nyatakan tiga komponen karburetor yang mungkin rosak. Nampak tak tadi? Soalan dia tak bagi tahu pun apa yang rosak sebab dia nak tanya kita. Apa kemungkinan yang mungkin rosak pada karburetor tu? Komponen. Jadi kita kena kenal komponen pada karburetor. Jadi paling tidak kena kenal lima komponen. Ya yeah, Fizi? Mm -hmm. Sebab soalan pun minta tiga. Jadi okay. jalan selamat adalah li? lima. Lima. Jadi jawapan dia jet pilot, jarum pengapung ataupun jarum jet. Okey. Soalan B yang kedua, 2B huraikan langkah kerja membaik pulih karburetor. Ha, ini dia tanya apa yang kita buat. Ha, kita bila kita tahu rosak, kita kena baiki, baik pulih. Jadi nak tak kita kena nyatakan langkah kerja dia daripada menangga uh -huh. sampailah menguji yang last tadi, yang di awal tadi saya cerita. Jadi benda tu kata-kata kerja tu penting kat mana-mana kita akan guna. Jadi so, soalan ini minta tujuh markah. Jadi kita kena kena ada tujuh dan cara menjawab elak daripada buat bentuk perenggan. Eh? Lebih baik buat bentuk point macam ni. Ada step dia. Satu, dua, tiga, empat sehingga tu. Tujuh. tujuh. Sebab tujuh markah. Eh? Faham ayat ya? pula tak. Kalau boleh ayat yang sederhana lah. Tak terlalu panjang. Tak terlalu pendek. Straight to point. Mm -hmm. Senang pemeriksa sepah. Faham. Okey. Pertama, menanggal. Ha, tengok ni. Menanggalkan. Kena tahulah tanggal apa. Berdasarkan pengalaman di bengkel. Yang kita buat di bengkel, menanggal kabureta. Yang kedua, merombak. Merombak ni sama juga menanggal, cuma bezanya perkataan ni lebih tepat. Sebab rombak tu kita leraikan dia, kita ceraikan dia. Kalau tanggal ni kita ibarat macam cabut. Hmm. Tapi kalau menggunakan perkataan menanggal pun masih lagi dikira betul. Okey. Ketiga, membersih. Okey. Saya tak baca yang ujung-ujung ni. Sebab ini berkaitan dengan Okay, Yang keempat, lepas membersih apa tadi? Memeriksa. Jadi kita buatlah ayat dia. Memeriksa kawasan jarum pengapung secara visual. Yang kelima, menukar. Menukar ni maksudnya mengganti. Bila suatu komponen tu dah rosak, melebihi hak servis. Hak servis tu hak yang ditetapkan kita kena tukar komponen tadi. Okey. Yang keenam memasang semula. Dah buka, dah cek, dah bersih, tentunya kita akan apa? Pasang. Pasang. Dan akhir sekali, ini di bawah pelarasan, melaras. Tapi untuk karburetor, kita sebut penalaan. Kita tune balik karburetor Okay? Sebab karburetor perlu dilaraskan, ditalakan. Eh, supaya dia punya tune tu cantik ha, tak lari maksudnya dalam keadaan melahu yang baiklah Baik. okey itu contoh soalan penyelesaian lah okey bagi satu lagi contoh penyelesaian masalah okey yang ini berkaitan dengan sistem penyejukan cecair pula okey pun dibagi situasi okey penunjuk suhu penunjuk suhu ni indikator yang ada pada paparan motosikal kita eh menunjukkan bacaan tinggi yang dekat temperature tu tinggi. Setelah dipressure didapati sistem penyejuk cecair mengalami panas lampau ataupun over overheat. Jadi soalan dia nyatakan dua kemungkinan kerosakan yang mungkin berlaku. Jadi di sini calo kena tahu bila berlaku overheat panas ataupun panas lampau apa biasa berlaku pada motosikal untuk sistem penyejukan kaitkan dengan sistem penyejuk menyusahkan. Okey. Salah satunya kebocoran hos air. Hos air bocor, air meleleh uh, air keluar, meleleh keluar dah tak ada air dalam radiator lah. Mm -hmm. Eh, yang kedua, pam air berkarat dan tidak berfungsi. Pam air yang akan mengepam. Ah, uh, mengepam dan sebarkan di seluruh enjin tu, uh, dia berkarat dan tidak berfungsi. Jadi markah dia dua, dua jawapan. Okey, markah dia dua, dua jawapan. Okey, uh, B pula Terangkan kaedah mengesan kerosakan sistem penyujukan. Nah, ha, ini saya nak bezakan tadi. Okay. Ini saya nak me membezakan tadi. Yang tadi langkah kerja. Yang ini adalah KA kaedah. kaedah. Ha, ini calon-calon kena sesuaikan dengan bezakan antara langkah kerja dan kaedah. Kaedah ni, ha, kaedah ni kita fokus apa yang kita nak buat untuk kita kesan kerosakan tu. Okey. Pertama, kita memeriksa kaedah sorry, keadaan getah penutup radiator secara visual. Okey. Biasanya kalau saya untuk murid-murid saya di sekolah, bila sebut kaedah mengesan kerosakan, saya suruh murid-murid ni ingat perkataan memeriksa. Eh? Jadi memeriksa, bila ada je kaedah mengesan kerosakan, gunalah perkataan memeriksa. Nak periksa apa, tentulah kita periksa kompon komponen. Sebab motor rosak ni disebabkan komponen yang rosak. Itu je teori dia, sifir dia. Jadi komponen nak tak nak kena faham dan kena kenal macam mana dia rosak. Dan kita guna perkataan memeriksa. Jadi kalau tengok jawapan yang saya bagi ni, semua ada perkataan memeriksa. Okey, macam nombor tiga, memeriksa kebocoran radiator menggunakan radiator pressure tester. Kedua, perkara kedua, perkara penting yang kedua, kena ingat alatan yang digunakan. Ha ni, radiator pressure tester. Ini kena ingat. Ini alatan khas untuk radiator. Jadi radiator kena ingat, ini alatan khas dia. Kalau pemeriksaan itu tidak menggunakan alatan, gunalah al ayat yang paling sesuai. Kalau ikut cikgu, cikgu lebih suka guna memeriksa keadaan getah penutup radiator secara visual. Ha, ini ayat cikgu. Secara visual. Maksudnya dengan mata kasar, dengan pemerhatian yang kamu lakukan. Baik, Okey, Okay, dia pendek dan bermakna. Ha, maksudnya short and sweet. Secara visual. Senang. Orang faham terus. Okey, Itu teknik dia. Saya, Saya nak jawab. Okey, jadi ada enam markah. Okey. Okey, sorry. Satu lagi tambahan. Kenapa jawapan ada tiga, markah ada enam. Ha, kenapa untuk, cikgu? Ha, untuk soalan macam ni, dia satu tambah satu. Maksudnya dalam satu ayat, kalau kita nyatakan kaedah dia berserta dengan alatan, dia boleh jadi dua markah. Macam ni, memeriksa getah penutup. Ha, maksudnya, kita periksa getah getah penutup radiator dengan cara bagaimana? Secara visual. Jadi markah satu untuk getah penutup, satu untuk secara visual. Sama juga yang lain, memeriksa motor kipas radiator ni kita bagi satu dan alat kita bagi sa satu. Oh, dia kena menyebut uh... Uh, apa nama cikgu? Uh, alatan. Alatan biasanya. cikgu, ya? Ya, itu pentingnya persediaan yang saya cakap tadi. Yang awal dia. sekali. Kita kena fahamlah. Kita kena faham ini. alatan. Kita kena ke? Kenal. Okey. Dan C, biasanya dia ada pecahan sampai C. A, B dan C. Dan C yang terakhir, pelengkap pada soalan tadi. Cadangkan dua langkah penjagaan yang perlu dilakukan supaya sistem penyejukan berfungsi dengan baik. Okey ini lebih kepada kebaktlah eh maksudnya calon kena fikir macam mana nak maintain atau nak menjaga sistem penyejukan ni supaya dia berfungsi dengan baik, baik. biasanya sebuah motosikal ni dia ada tempoh untuk diservis jadi kena patuhi tempoh-tempoh untuk menservis tapi bila melibatkan penjagaan calon-calon jangan risau Jawablah dengan menyelenggara sistem berdasarkan jadual penyelenggaraan berkala. Jadual penyelenggaraan berkala itu adalah jadual servis bagi sesuatu jenter, jentera. Kalau motosikal, motosikal lah. Jadi kena patuhi penyelenggaraan dia itu, menservis. Ini jawapan yang pertama. Yang kedua, yang ada kaitan dengan sistem penyejukan, kena pastikan nisbah capuran cecair penyejuk ataupun kita sebut sebagai coolant mengikut sukatan yang betul. Eh, Selalu kita campur dengan air suling yang masuk ke dalam radiator tu 50-50. Di /50. sebelah dia. Okay? Okay, jadi ada dua markah kat sini. Untuk melengkapkan satu soalan 10 mark markah. Okay. Baik, cikgu. Okay, cikgu. Uh Okey cikgu, jadi ada di kalangan kita ni yang selalunya menjawab dengan ringkas cikgu. Uh, jadi apa tips cikgu kepada calon-calon SPM kita ni? Okey, untuk untuk calon-calon yang menjawab dengan ayat yang ringkas, uh -huh. yang penting ada tiga benda yang kena lengkap dalam sesuatu ayat. Uh -huh. Yang pertama kata kerja. Baik. Kena ada. Uh -huh. Dia tak boleh kata kalau kaedah mengesan korosakan uh -huh. pam pelinci. Kita tak boleh nyatakan komponen saja sebab uh -huh. dia tak memenuhi kehendak soal Lan. Soalan. Jadi tambahlah sikit di depan dia memeriksa. Uh -huh pelinci. Nak cantik lagi, tahu dia rosak macam mana. Uh -huh. ha, jadi ada tiga benda. Eh, kata kerja komponen bagaimana dia rosak. Memeriksa haus, uh, uh -huh. contoh saya bagi. Eh. Okay. Memeriksa kehausan kekasut berat. Uh -huh. Tahu tak kekasut berat itu apa? Uh -huh. Tentu tak tahu kan? Ha, apa Sebab tahu istilah itu? dia tu kita jangan dengar kan? Okay. Ha, kalau kita kat luar kita tahu kekasut berat itu apa. Uh -huh. Tapi biasa kalau kita kat luar kita sebut Pack. Lining. Oh, lining. Bukan ah. bread pack cikgu? Bread pack lain. Itu oh. pack bread. Lining. Untuk bread gelen, gelendung. Jadi, kita kena tahu. Untuk uh, bread tu eh, tadi, kita hmm. kena tahu komponen. Kita tahu macam mana dia rosak. Biasanya, hmm. haus. House. Jadi, memeriksa kehausan kekasut bread. Jadi, tiga perkataan sahaja. Hmm. Jadi, subjek ini tak susah. Eh, Tak susah murid-murid. Subjek ini sangat senang. Yang penting, ayat tu short and sweet. Baik, terima kasih Cikgu Azri. Kita rehat seketika kita kembali untuk sukses SPM 2021 Pecutan Didik TV KPM. TV KPM. Selamat kembali menonton Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan saya Fizi, hos anda pada hari ini. Hari ini kita mengulang kaji uh, mata pelajaran uh, Meservis Motosikal Kertas 1 untuk sukses SPM 2021 Pecutan bersama dengan Cikgu Azri kita. Cikgu, Teruskan cikgu. Silakan. Ayuh jom. Okey, kita pergi segmen yang seterusnya mm -hmm. adalah segmen yang terakhir, segmen yang keempat. Kita akan memfokuskan pada bahagian B lagi tapi mm -hmm. ini special punya bentuk contoh soalan dia. Ini melibatkan kreativiti. Soalan macam ni kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. Okey, oh. namun kita kena bersedialah dengan soalan kreativiti. Okey, yang yang pertama adalah rajah Rajah 4 menunjukkan sebuah motosikal yang perlu diubah suai. okay, Untuk memudahkan penunggang bagi orang kurang upaya OKU menggunakannya. okay. Jadi soalan dah diberi eh so, apa yang soalan minta adalah untuk kita ubah suai kenderaan untuk memudahkan orang kurang upah, upaya yeah. mengendalikan motosikal tersebut. Jadi ini perlu pada kreativiti calon-calon. Apa yang dia dah, dah belajar daripada modul 1 sampai modul 8. Dan dia di-applykan dekat sini lah. Mana yang sesuai. Bukan kata semua, uh -huh. tapi mana yang sesu Why? sesuai dengan situasi. Jadi soalannya, nyatakan mana-mana empat sistem yang perlu diubah suai pada motosikal tersebut. Jadi soalan minta, empat je sistem yang kita nak ubah suai untuk orang-orang kurang upaya tadi. Okey. Ha, ini soalan ni jawapan dia uh, besar, luas, terpulang pada kreativiti kreativiti calon. Eh? Mm -hmm. Okey. Ini sebagai contoh saja. Jadi satu jawapan, satu markah. Kita peruntukkan empat markah. Yang pertama, sistem perhidup. Sistem perhidup tu macam mana motosikal tu nak dihidupkan. Mm -hmm. Yang kedua, roda dan tayar. Ha, roda dan tayar semua orang tahu. Okay yang sangat penting lah bagi orang-orang OKU ni untuk keseimbangan. Okey, yang ketiga sistem brek. Okey, sistem brek pun sama untuk keselamatan penunggang terutamanya orang-orang kurang upaya. Dan kita kena ambil beratlah. Yang keempat adalah sistem gear. Okey. Sistem gear. Ini semua lebih pada operasi macam mana nak menggerakkan motosikal tersebutlah. Okey. Jadi empat markah untuk B Ha, tadi dia dah tanya sistem. Sekarang dia tanya macam mana kita buat pengubahsuaian tu. Okey. Okey, B terangkan dengan jelas bagaimana anda mengubah suai. Mana-mana dua sistem yang anda nyatakan di satu A. Yes. Eh? jadi dia tak minta empat-empat. Fizy, dia yes. cuma minta dua saja. Senang sikit lagi. Ha, dia. senang sikit lah. Kotak panjang. Sebab dia nak memenuhi 10 markah. Kotak dah jadi 20 markah nanti kan. Mm yes. Okey. Ha, untuk soalan macam ni 10 markah juga secara keseluruhan dia. Jadi untuk pengebuasuaian sistem yang pertama terpulang pada calon mana calon nak ambil eh yang mana poinnya banyak itulah kalau boleh kita ketengahkan kat sini. Okey, biasanya 6 markah lah. Ha, jadi 3 untuk sistem yang pertama, 3 untuk sistem yang kedua. Dua. Dua. Jadi satu isi satu markah. Okey. Kalau cikgu ambil ni sistem perhidup. Eh, sistem pehidup biasa motosikal yang ringkas, dia sistem pehidup dia menggunakan pehidup ten tendang. tendang. Tapi untuk orang OKU, takkan kita nak minta dia tendang? Mm -hmm. Okay? Sebab kita pun tak tahu dia punya uh, kekurangan dia tu di mana. Faham okay. Bagi. Jadi, kita tukar pehidup tendang kepada pehidup elektrik. Eh, elektrik yang guna Swiss. Kita tekan button je terus eh? hidup. hidup. Okay. Macam mana kita nak buat. Yang kedua, kita pasang motor penghidup. Penghidup elektrik itu menggunakan satu jenis motor untuk menggerakkan en? enjin. enjin yang bersambung kepada en? enjin dua markah. Dan bila bila kita menggunakan elektrik tentulah ada pendawaian ataupun wiring lah hmm. jadi kena lakukan sambungan pendawaian untuk motor penghidup tu tadi. Faham nah, itu idea dia. Itu idea untuk sistem perhi perhidup. Okey. Kita pergi. Ini satu sistem. Ada lagi satu sistem. Kita tengok. ini idea yang cikgu bagi contoh untuk sistem kedua. Cikgu fokus kepada roda dan tayar. Okey. Roda dan tayar sebab kita tahu orang OKU dan motosikal ni kenderaan dua roda. Bila dua roda dia perlu keseimbang keseimbangan. Jadi kita nak beri kes, uh, apa ni? kestabilan kepada motosikal OKU tadi. Jadi idea, idea yang saya bagi ini adalah untuk kita tambah roda tambahan di kiri dan kanan motosikal. Jadi motosikal tu dah punya empat 4 roda lah. Eh? Jadi, okay. Yang kedua, selalu motosikal saiz tayar dia kecil. Eh? Saiz tayar ataupun saiz rim dia tu kecil. Jadi kita besarkan saiz dia, menggunakan saiz tayar dan ring yang lebih kecil untuk roda tambahan lah. untuk roda tambahan. Untuk tayar utama lebih besarlah supaya lebih star. stabil. Juga. Stabil. Yang ketiga, bila melibatkan tambahan roda, kita mesti ada pengubahsuaian dia pada kerangka. terutamanya kepada lengan buai, swing arm. Sebab di situ kita attach tayar-tayar roda-roda -taya, tu tadi. Jadi kita laku pengubahsuaian pada lengan buai lah. Sama ada kita panjangkan dia untuk kita tempatkan roda-roda tu tadi. Faham. Itu idea dia. Jadi untuk soalan macam ni, bebas kepada calon. Selagi ia memberi manfaat dan logik, kita terima jawapan. Jadi jangan takut untuk menjawab. Keluarkan idea kamu dekat sini. Selagi dia logik, insyaAllah di situ ada markah. Okey? Faham cikgu. Okey, boleh Fizi. Faham cikgu. Ah ha, saya rasa selepas ni saya dah boleh a uh, membaiki motosikallah ni. <laughs> Baik cikgu. Hmm, ini adalah uh, rumusan juga kesimpulan cikgu. Okey. Uh, boleh saya teruskan? Teruskan cikgu. Uh, sebab saya nak merumus ni agak panjang jugaklah. Silakan cikgu. Sebab saya nak rekod balik uh -huh. semua sekali yang kita dah ulang kaji pada hari ini. Baik cikgu. Jadi untuk dirumuskan pada pelajaran hari ini, uh -huh. eh yang pertama seperti yang saya bagi tahu kita kena ingat ini kita kena ingat 5M eh ini untuk calon-calon SPM yang akan periksa pada 29 Mac nanti 5M ni mesti ada dalam kepala kamu eh maksudnya kata kerja dia bermula dengan menanggal membersih memeriksa memasang dan melaras baik itu kena ada sebab semua sistem yang kita ada Eh, kita ada 14 sistem, semua melibatkan kerja-kerja menanggal. Di ujungnya sampailah kita memasang kembar, kembali. kembali. Jadi cukup senang, cuma kena kenali sistem yang ada 14. Bermula daripada roda dan tayar, sistem brek, sistem gantungan, sistem pacuan akhir, mm -hmm. sistem ban api, sistem penghidup, mm -hmm. sistem penyejukan, sistem percucuhan, sistem clutch, sistem gear, sistem enjin, sistem elektrik dan semua sistem kerangka dan satu lagi reraut. Oh. Pernah dengar reraut? Tak pernah cikgu. Okey. Untuk pengetahuan semua reraut adalah cover set senang. Oh. Okey. Ha, tapi dalam ha, bahasa Inggeris dia fairing lah. Fairing lah. Ha. Hmm. Jadi sebenarnya kalau Sebut cover set semua kenal kan mm -hmm. Bila sebut rerauk Apa rerauk ni <laughs> ha, Jadi Itu berkaitan dengan cover set lah Maksudnya mm -hmm. itu pun Perjagaan dia pun Kita kena ambil Berat Jadi you. ini 5M Sebenarnya ada 7 Tapi Ini paling minima Yang kamu perlu tahu 5M Ada Yang dah perlu hafal yang, yang perlu kamu hafal mm -hmm. Okay Okay Satu lagi Yang perlu kamu Sediakan diri kamu Adalah CNT C and T ni, macam saya cakap tadi, C ni adalah komponen. Lima komponen bagi setiap sistem. Sistem ada 14. Kalau boleh tahu lima untuk setiap sistem tu, Alhamdulillah. Oh, okay. InsyaAllah kamu akan berjaya mendapat uh, apa keputusan yang baik, grade yang baik. Mm -hmm. T. T adalah alat khas yang digunakan pada setiap sistem tu pun kita kena ke? Kena. Mm -hmm. Okey. Tahu C and T ni apa? Komponen dan... Ah sikit lagi sikit lagi. T apa cikgu eh? Ah T adalah tools. Oh tools. Jadi component and tools. Okey ini code yang saya pakailah. Faham cikgu. Saya guna pakai untuk murid-murid saya di sekolah. Insya-Allah kalau dapat menguasai yang ni A+ dalam genggaman insya-Allah. Baik terima kasih kepada cikgu Azri kita mungkin ada amanat terakhir kepada calon-calon SPM kita yang bakal menjawab kertas satu, menservis motosikal ini pada 29 March 2022. Silakan Cikgu Guazri. Okey. So, harapan cikgu pada hari ini saya berharap kepada semua calon SPM umumnya khususnya kepada calon-calon menservis motosikal seluruh Malaysia yang akan menduduki peperiksaan pada 29 Mac nanti jawablah dengan tenang aplikasikan apa yang kamu dah belajar di bengkel maupun di dalam kelas teori dia dan cikgu dah rumuskan seperti tadi 5M dan CNT kalau boleh menguasai yang tu cikgu pasti anda semua antara orang yang akan mendapat grade A+ dalam subjek menservis fotosikal terima kasih cikgu Terima kasih kepada Cikgu Muhammad Azri, Cikgu Azri ya, Ikhwan Ahmad daripada SMK Hang Kasturi Masjid Tanah Melaka. Semoga semua calon-calon SPM yang sedang menonton sukses SPM 2021 pencutan ini sukses dan mendapat grade yang terbaik di dalam kehidupan anda. Jaga diri baik-baik, jaga SOP, jawab dengan tenang. Teruskan menonton Didik TV KPM. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Ini uh, ni page uh, ni 19. Uh, yang ni uh, 20 hingga 29. 30 36. Ah, uh. Baik, siap baik. Jumpa besok. Kang. Hey. Hey, oh, my brother. Cikgu, apa khabar? Cikgu, siap cikgu. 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 cikgu, cikgu. function lah. Kat mana-mana <Sess> kau function.